Guys, korang semua mesti kenal Mona Fendi punya. Tipulah kalau korang tak kenal dia. Macam mana dia boleh jadi terkenal gila? Okay guys, sebab first, dia terlibat dengan pembunuhan seorang ahli politik. Second, yang ni banyak gila cerita-cerita mistik pasal dia tau. Selepas dia dimasukkan ke dalam penjara, adalah kabar angin yang menekan Mona Fendi ni boleh baca Al-Fatihah dengan cara terbalik. Yang di mana, benda tu adalah sebahagian daripada ritual ilmu hitam dia. Ada lagi, ada juga kisah daripada dalam penjara tu Terutama sekali daripada banduan-banduan yang dekat dalam tu. orang cerita, orang nampak Mona Fendi ni bila sampai waktu malam je, mulut dia akan terkumat kamit baca mantra. Dan pada masa yang sama, badan dia akan terapung di udara. Ada lagi guys, benda ni paling tersebar luas tau. Disebabkan dia terlibat dalam pembunuhan, jadi dia confirm-confirm kena hukuman gantung kan. Tapi, bila dah sampai hari dia nak kena gantung tu, dia minta kemenyan and then dia dah kena gantung 3 kali tapi still tak meninggal juga. Persoalannya dekat sini guys, sejauh manakah kebenaran tentang kisah yang kita dengar tu? So kalau nak tahu, tengok video ni sampai habis. Okay guys. Nama sebenarnya dia adalah Maznah Binti Ismail yang dilahirkan pada 1 Januari 1956 di Kanga Perlis. Sebelum Mona ni dia jadi bomoh kan? Dia adalah seorang penyanyi and dia ada satu album berjudul Diana Satu yang diterbitkan pada tahun 1987. Bila dah jadi artis, confirm lah kena ada nama glima kan Joyan? Kan? So, daripada Maznah bertukar ke Mona Fendi. Mona nama dia and Fendi tu sebenarnya nama suami dia. And then Mona ni dia macam hmm, bila dah lama sikit dalam industri ni so dia pun macam tak boleh nak pergi sangat dalam industri muzik ni so dekat sini dia bertukar bidang guys daripada seorang artis kepada seorang umur ok guys nama penuh suami dia adalah Muhammad Afandi Abdul Rahman hasil perkahwinan dorang ni dorang dapat seorang anak perempuan untuk pengetahuan korang semua guys Fendi ni suami dia tu adalah suami dia yang ketiga guys and Fendi ni pernah dia macam ada pernah belajar ilmu silat dekat Indonesia and mungkin ada kaitan dengan ilmu hitam lah kot. That's why dia jadi pemoh kan. Mona Fendi dia macam agak terkenal lah di kalangan golongan orang-orang bangsawan dengan ilmu yang dia ada. Jadi pada 13 Julai 1993, seorang ahli politik yang bernama Datuk Mazlan pergi ke rumah Mona Fendi dengan tujuan untuk orang kata uh, mengukuhkan kedudukan dia dalam dunia politik. So, cerita dia macam ni tau. Datuk Mazlan ni, dia orang kata tu Mona Fendi dengan suami dia suruh Datuk Mazlan ni buat ritual mandi bunga yang dimandikan sendiri oleh Fendi suaminya si Mona tu lepas tu orang pun suruh lah Datuk Mazlan untuk baring dekat lantai sambil mata Datuk Mazlan tu disuruh tutup and position Mona masa tu dia betul-betul dekat atas kepala Datuk Mazlan tau and then Juraimi iaitu pembantu si Fendi tu suaminya Mona tu masuk dalam bilik tu and tak cakap banyak guys terus pancung kepala Datuk Mazlan dengan menggunakan kap kapak guys Mona terkejut gila tau sebab dia tak tahu pun yang laki dia dengan pembantu dia plan nak bunuh Datuk Mazlan plan nak bunuh Datuk Mazlan tu adalah daripada idea Fendi and Jeremy. so mayat Datuk Mazlan diorang kerat kepada 18 bahagian and ada sebahagian daripada bahagian tadi tu kulitnya diorang siat Rupa-rupanya, Datuk Mazlan ni dilaporkan hilang lebih awal daripada tarikh dia dibunuh iaitu pada 2 Julai 1993 selepas dia keluarkan RM300,000 Malaysia daripada beberapa buah bank dekat KL sana tu. Sehari selepas pembunuhan Datuk Mazlan Mona Fendi dia pergi shopping dekat KL ataupun orang kata tu keesokan harinya dia terus pergi ke KL dia pergi beli sebuah kereta Mercedes Benz. Tak lama lepas tu Juraimi ni adalah seorang penagih dadah and dia kena tangkap and lepas tu dia bagi tahu hal yang sebenar-benarnya dekat polis. Juraimi bagi tahu dekat polis sebenarnya dia yang bunuh. Mayat tu dia tanam dekat mana? Dia buat kerja tu dengan siapa? Semuanya bungka macam tu je guys. So pada 23 Julai 1993 kan semuanya. Fendi dengan Mona terus jadi suspek utama kepada kes kematian Datuk Mazlan guys. So, polis lincah pergi tempat yang dinyatakan oleh Fendi tadi tu, iaitu dekat Kampung Pamah Raup dekat Pahang sana. And memang betul mayat tu ada dekat situ ditanam sedalam 1.8 meter ke bawah. And atas permukaan tu, orang siap simen untuk tanak bagi kantoi. Tapi kantoi juga. And then lepas tu Mona Fendi pula kena tangkap dekat Wangsa Maju KL. Pada 24 Oktober 1997, hakim telah menjatuhkan hukuman gantung sampai mati kepada Mona, Fendi dengan Juraimi. Okey, lepas kes ni disiasat dengan lebih mendalam, rupa-rupanya Mona dah tak jadi suspek utama, tapi dia adalah orang tuduhan yang ketiga. Suspek utama jatuh kepada Fendi dengan Juraimi sebab dia orang yang plan semua ni. Lepas tu, peguam Mona ada buat rayuan untuk lepaskan Mona daripada hukuman, tapi Mona ada cakap kalau dia dibebaskan dia nak laki dia dibebaskan juga tapi kalau suami dia kena gantung dia pun nak kena gantung juga walaupun Mona sebenarnya berpeluang untuk dibebaskan tapi dia dah cakap macam tu so no choice lah rayuan yang dibuat peguam tadi tu ditolak oleh pihak mahkamah memang dia sendiri minta dekat hakim untuk teruskan hukuman untuk teruskan hukuman gantung sampai mati sebab laki dia kena gantung so dia pun nak kena gantung jugalah Okay guys ada lagi ada satu pertubuhan anti hukuman mati daripada luar negara yang bernama Amnesty International diorang membuat satu bantahan terhadap hukuman gantung yang dikenakan kepada Mona walau macam mana pun bantahan tu memang dah memang tak ada kuasa lah sebab diorang pertubuhan luar negara so memang macam tak guna lah kan kalau dia buat pun kan so pada 2 November 2001 jam menunjukkan pukul 5.59 pagi diorang semua digantung serentak hukuman gantung tu disaksikan oleh penjaga penjara kawai dan doktor penjara mayat Mona dengan suami dia disemadikan dekat tanah perkuburan kampung Sungai Kantan dekat Kajang and mayat Juraimi pula disemadikan dekat Pong Teluk Gong Kelang so guys kita sambung balik cerita yang dekat awal video tadi tu yang orang cakap dia boleh terbang dia boleh keluar masuk penjara Kena gantung Tiga kali tak meninggal juga Semua tu hanyalah mitos ataupun cerita rekaan yang dibuat-buat oleh orang kita untuk mensensasikan kisah ini. Benda ni juga dibantah oleh seorang penjaga penjara yang rapat dengan arwah Mona yang bernama Sarjan Aziza. Beliau dipertanggungjawabkan untuk menjaga Mona ketika Mona di penjara. Sel yang Mona duduk adalah sel yang paling depan sekali ataupun sel yang pertama masa first day Mona tegur Sarjan Azizah tapi Sarjan tak layan pun second day and third day pun sama. Sarjan tak layak. Sampailah hari yang keempat. Sarjan menjawab salam dan akhirnya, diorang menjadi kawan baik. Sarjan Azizah sendiri yang cakap arwah Mona adalah seorang yang baik dan sopan. Dia tak pernah tinggal solat lima waktu. Dia juga selalu buat solat wirid dan sangat kerap membaca Al-Quran. Arwah juga seorang yang menjaga setiap apa yang nak dikatakan melalui mulutnya and dia tak pernah langsung cerita benda yang bukan Bukan kepada banduan-banduan yang lain So guys Telah terbukti Arwah Mona telah bertaubat And siapalah kita untuk menilai Apa yang dilakukan oleh dia Masa lampau dia tu Hanya Allah sahaja yang tahu segala-galanya Sekian from Carol Series See you on next video Bye-bye Assalamualaikum